Saya ni kalau batuk memang ambil masa untuk sembuh. Bila saya batuk tu, saya batuk lama, hampir sebulan. Lepas tu pada satu hari tu saya nak pergi meeting, nak pergi mesyuarat board. Bila saya nak pergi tu, saya kata saya ni batuk nanti musim-musim COVID ni. Walaupun saya dah test negatif, saya kata nanti saya tak boleh masuk mesyuarat sebab batuk ni bergejala. Ada saya bercakap dengan seorang kawan tu, dia kata cuba minum. Dia ni sampai bisu, dia kata tak ada suara, tak keluar suara. Kata oh ya ke. Pagi tu saya minum, dia kata ambil 2 sudu. Saya ambil 2 sudu, saya pergi mesyuarat dan sepanjang mesyuarat tu saya tak batuk. Alhamdulillah, memang menjadi.